Oke, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih yang datang hari ini, datang ke section regarding itu Smart Retail Solution Sharing Sections. Kita mulakan kita section. Hari ini saya sangat hormat terima kasih tuan-tuan dan puan hadir hari ini sharing sections. Oke, kita start kita hari ini session. Saya invite Encik Amir Hakim share the experience tentang Smart Retail Solution. Okey, terima kasih Mr. Simon. Assalamualaikum dan selamat pagi dan terima kasih kepada anda yang menyertai webinar pada pagi ini. Okey, selamat datang saya ucapkan. Terlebih dahulu saya perkenalkan diri saya, nama diberi Amirul Hakim bin Mahdi. Anda boleh panggil saya Hakim. Okey, hari ini saya akan berkongsi berkenaan dengan pengalaman saya dalam omnichannel solution dan juga masalah yang dihadapi oleh pemilik bisnes dan cara penyelesaiannya. Okey, problem facing how to double up the sales and profit. Okey, yang ini masalah yang dihadapi untuk meningkatkan jualan dan juga keuntungan. Di sini saya senaraikan tiga masalah utama. Okay, yang pertama, only offline store, less sales channel. Yang ni maksudnya macam ni. Okay, kebanyakan peniaga, mereka hanya mempunyai satu saluran jualan sahaja. Iaitu secara offline dan ini mengehadkan peluang jualan mereka. Okay, yang kedua, low profit margin. Okay, low profit margin, yang ni keuntungan yang kecil sahaja. Jadi macam mana nak buat? Okay, jadi untuk menaikkan kadar keuntungan, anda mesti mempunyai sistem yang baik. Okay, sistem yang baik maksudnya yang bagus untuk melancarkan proses operasi anda yang rumit tu. Okay, ketiga, hard to capture on traffic and retain customer. Okay, yang ni bos ataupun pemilik bisnes tu, mereka bekerja keras untuk menaikkan bisnes dan juga untuk mendapat lebih banyak jualan. Tapi kenapa pelanggan tidak setia dengan syarikat anda? Okey, jawapannya kerana tiada engagement ataupun tiada ikatan antara anda dengan pelanggan tadi. Sebab tu kalau kita tengok syarikat-syarikat yang besar seperti Aeon, mereka buat sistem ahli. Okay, jadi sistem ahli ataupun loyalty untuk mendapat kesetiaan pelanggan. Okay, seterusnya, okay, what you need to stand out of competitor. Bagaimana anda untuk anda berdiri lebih tinggi daripada pesaing-pesaing yang lain? Okey. Pertama, yang ni kita ada empat tiang untuk bersaing dengan pesaing lain. Yang pertama, physical store. Okey. Jadi kebanyakan peniaga bila mereka mempunyai kedai dalam talian, kedai online, okey, mereka dah tak fokus dah kepada kedai physical tadi. Jadi sebenarnya macam ni tak boleh. Okey. Kenapa tak boleh? Okey. Jadi yang ni dia macam ni. Contoh kalau anda ada kedai online, jadi sebenarnya yang perlu anda buat, anda kena mengalihkan pelanggan tadi daripada online alih ke kedai fizikal anda. Okey, jadi dengan cara ni anda boleh mendapatkan keyakinan mereka. Keyakinan mereka daripada segi produk warranty ataupun jaminan. Jadi mereka akan lebih yakin sebab anda ada kedai fizikal berbanding dengan pesaing lain yang tiada, yang hanya jual online saja. Okey. Yang kedua, online platform. Okey. Online platform ni yang ni dia macam ni. Okey, gunakan satu platform saja untuk menguruskan aktiviti jualan anda. Maksudnya aktiviti untuk jualan online dan juga jualan offline tu, yang kedai fizikal tu, anda guna satu platform saja. Okay, contoh anda ada kedai online, anda jual di
Shopee ataupun Lazada dan lain-lain lah. Okay. Maksud saya satu platform tu, dia dapat buat semua sekali dekat sana. Okay. Jadi kalau jual di kedai, dia akan buka invoice dan juga dia akan tolak stok. Kemudian kalau ada jual dari Shopee ataupun Lazada pun, dia akan terus buka invoice dan juga tolak stok. Okay. Kenapa pentingnya single platform ni? Single platform. Okay. Kerana dia memudahkan urusan business flow anda. Urusan perniagaan anda, anda punya business flow tu. Okay, saya bagi contoh masalah yang biasa dihadapi macam ni. Okay, contoh di kedai saya. Contoh saya di kedai, saya ada jual pen. Okay, jadi saya ada jual pen ni. Di kedai ada lagi 10. Okay, dia ada berbaki lagi 10. Lepas tu ada orang datang kedai beli 5 pen ni. Okay, jadi di Shopee pun saya ada jual juga pen ni. Di Shopee pun saya ada jual. Dekat sana saya update, saya letak balance 10 juga pagi tadi. Okay. Jadi tadi sudah ada orang datang beli 5. Jadi balance dia tu sepatutnya ada lagi 5. Tapi saya belum update lagi dekat dalam Shopee. Jadi bila ada pelanggan beli di Shopee, contoh dia beli terus 10. Jadi lepas tu saya akan ada masalah kekurangan stok. Okay, jadi sebab tu pentingnya single platform ni. Maksudnya dia terus link semua sekali. Untuk kedai fizikal dan juga kedai online, dia terus link semua sekali. Okay. Kemudian member engagement. Okay, member engagement ni maksudnya kita kena tahu, kita kena ambil tahu tingkah laku pembelian daripada pelanggan kita tu. Okay. Jadi yang ni kenapa kita perlu ada member engagement ni? Okay. Yang ni sebab kita kena tahu apa yang pelanggan kita suka beli. Okay. Jadi daripada data yang kita ada tu, kita boleh guna untuk buat promosi. Jadi daripada promosi tadi tu, kita dapat tarik minat dia untuk lebih suka berbelanja dekat kedai kita. Okay. Yang tu member engagement. Kemudian yang keempat, customer service. Okay. Customer service ni perkhidmatan pelanggan lah. Jadi biasanya kalau untuk perkhidmatan pelanggan ni, kalau kita nak bagi apa lebih baik kita punya perkhidmatan pelanggan, kita punya customer service lebih baik, anda boleh minta customer tu isi survey form. Jadi daripada survey form tu, kita boleh tahu apa yang kita perlu tambah baik daripada perniagaan kita tu. Okay. Satu lagi, anda juga boleh guna apps. Okay. Apps yang dalam handphone. Okay. Jadi contoh daripada apps tu, dia boleh terus dapat notification. Contoh kalau ada promosi ke, dia terus akan dapat tahu. Okay. Yang tu untuk customer service. Okay. Yang ni, tanya diri anda dalam masa 3, 5 ataupun 10 tahun daripada sekarang, macam mana anda nak tengok bisnes anda. Okay. Jadi contoh kalau anda nak perniagaan dalam talian anda berjalan lebih lama ataupun lebih besar dan lebih banyak untung, yang ni anda kena bina satu ekosistem perniagaan anda sendiri. Okay. Maksud ekosistem sendiri ni macam ni. Contoh, sekarang anda ada jual online dalam Shopee. Okay. Jadi Shopee ni dia ada charge 3% kalau tak silap saya. Okay. Per transaction. Okay. 3% per transaction. Jadi kalau ekosistem sendiri ni, anda buat sendiri dan tak perlu bayar 3% tu. Jadi 3% tu anda dapat guna untuk benda lain. Okay. Kemudian offline store and e-commerce before versus O2O next. Okay. Jadi yang ini maksudnya untuk dulu dan juga sekarang. Okay. Jadi kalau kita tengok dalam 10 tahun yang lepas. 10 tahun yang lepas pasaran dia lebih fokus kepada kedai fizikal, offline store dan juga e-commerce.
Okey. Jadi apa akan jadi kepada pasaran dalam 10 tahun lagi? Okey, dalam 10 tahun lagi sebenarnya trend e-commerce tu dia akan terus membesar. Sekarang pun dia masih lagi membesar. Okey, dia masih lagi membesar dan yang ini dia akan buka lebih banyak peluang. Banyak lagi peluang tersedia. Okey. Yang ni antara peluang-peluang yang akan terbuka lah. Okey, satu omnichannel experience, e-commerce, personalization, B2B e-commerce, flexible payment option, voice shopping dan juga social e-commerce. Okey. Untuk yang ni saya tak huraikan, jadi anda boleh buat research sendiri nanti untuk jenis omnichannel ni. Okey. Okey, yang ni Shop to Go merupakan produk baru daripada Smart New Retail. Yang ni pun saya tak akan uraikan. Okey, the solution. Okey, sudah tengok tadi masalah yang dihadapi untuk menaikkan jualan dan juga keuntungan. Okey. Sekarang saya akan kongsikan cara penyelesaian untuk masalah tadi. Okey. Jadi yang ni saya akan highlightkan tiga sahaja. Satu, operation management, sales maximization dan juga member management. Okey. Jadi operation management. Operation management ni pertama sekali reorder of stock. Okey. Jadi reorder of stock ni cara yang terbaik adalah sistem dia akan beri cadangan kepada anda untuk menentukan berapa stok yang kena reorder, berapa maksimum stok dan juga berapa minimum stok yang perlu ada dalam kedai tu. Okey, yang ini dia akan bagi cadangan berdasarkan rekod jualan anda yang lepas. Okey. Lepas tu dia punya senarai item, maksudnya item yang perlu di order tu sistem dia akan generate secara automatik. Okey, jadi dengan cara ni anda dapat menjimatkan masa untuk memeriksa stok stok mana yang perlu order dan juga anda dapat mengelakkan kehilangan peluang bisnes sekiranya anda kehabisan stok. Yang kedua, fast entry. Okey. Fast entry ni maksudnya bila anda terima barang ataupun bila anda buat stock take. Okey. Yang ini kita akan guna terminal mudah alih. Okey, kita akan guna terminal mudah alih untuk membuat pengiraan stock dan juga terima stock. Okey. Yang ini dia akan dapat menjimatkan masa daripada cara lama. Kalau cara lama anda kena guna buku, okey, anda kena guna buku, anda kena pergi kira dan tulis dalam kertas dulu, lepas tu pergi key-in balik dekat sistem. Jadi yang tu dia memakan masa yang banyak. Okey. Yang ketiga, purchase cost. Okey, purchase cost tracking. Yang ni penting. Okey. Yang ni penting daripada segi apa? Okey. Contoh kalau anda adalah pemborong. Okay, kalau anda adalah pemborong, untuk menetapkan harga yang dijual kepada pengedar ataupun peruncit tu, dia merupakan cabaran yang besar. Okey. Sama juga untuk mendapatkan harga belian daripada pengilang. Okey, jadi untuk mengatasi masalah ni, anda boleh menggunakan Smart Inspector Tool. Untuk membandingkan harga belian mana yang paling rendah. Okey, jadi bila anda dapat tahu harga belian yang paling rendah tu, seterusnya anda akan dapat menawarkan harga jualan yang terbaik kepada pelanggan anda. Okey, jadi daripada sana anda dapat menaikkan jualan syarikat anda. Okey. Keempat, integration. Okey, yang ini merujuk kepada POS system. Okay. Contohnya kalau POS system yang anda guna tu dia dapat integrate dengan mesin timbang. Sebagai contoh mesin timbang, proses transaksi jualan tu dia akan jadi lagi cepat. Okey.
lagi cepat daripada segi macam ni. Contoh pelanggan dia ambil barang, okay, dia ambil barang, kemudian dia timbang dan mesin timbang tu dia akan keluarkan satu barcode. Okay. Jadi daripada barcode sana di kaunter dia cuma perlu scan sahaja barcode tu. Bila dia scan barcode tu, terus sistem dia akan kira berapa berat dan juga harga sayur tu. Contoh macam tu lah. Sama juga dengan terminal, credit card, e-wallet, dia akan memudahkan dan mempercepatkan urusan di kaunter tu. Jadi customer experience tu dia akan jadi lebih gembira lah, lebih seronok lah. Okay, seterusnya sales maximization. Okay, sales maximization ni maksudnya untuk anda kembangkan lagi bisnes anda tu. Okay, pertama sekali kembangkan bisnes anda dengan franchise model. Okay, franchise model ataupun anak syarikat. Okay, tapi biasanya untuk franchise model ni, masalah yang biasa dihadapi dia ada dua. Okay, satu, harga jualan kena sama dengan main franchise. Okay. Jadi kalau contoh, kalau bila ada perubahan harga, anda kena terus update. Okay. Kena ada perubahan harga di main franchise, jadi franchisee tadi dia kena terus update harga jualan dia. Satu lagi, barang tak cukup. Okay. Jadi untuk problem ni, untuk dua masalah ni, dia dapat diatasi dengan subsidiary company linking. Jadi yang ni dia akan dapat auto update harga jualan di anak syarikat tadi. Jadi contoh bila kita ada tukar harga di main franchise, automatik dia akan update di anak syarikat tadi. Lepas tu kalau satu lagi untuk yang barang tak cukup tadi, iaitu kita boleh terus guna dan import PO daripada subsidiary company. Okey. Kedua. Okey, kedua, O2O sales channel. Okey. O2O sales channel ni maksudnya anda boleh guna lebih banyak cabang untuk bisnes anda. Jadi contohnya anda jual di kedai, anda jual di Shopee, Lazada dan juga lain-lain lah. Okay. Dan yang ni macam yang saya bagi tahu tadi lah, pastikan anda boleh menguruskannya dalam satu platform saja. Maksudnya guna satu platform, tapi boleh manage untuk semua cabang platform yang anda guna. Okay. Yang ketiga, member get member model. Okay. Jadi kalau yang ni. Yang ini dia adalah cara baru yang lebih berkesan untuk mendapatkan pelanggan baru. Jadi sebagai contoh, kita sudah ada member. Okay, jadi satu member ni kita panggil dia member satu lah, member pertama. Okay, jadi member pertama ni bila dia refer kepada kawan dia untuk jadi member juga. Jadi daripada sana dia akan dapat, mungkin kita akan bagi diskaun ataupun promosi bila dia dapat bawa kawan dia untuk jadi member kita juga. Jadi member kedua tadi, yang kawan dia tadi pun, dia pun akan dapat diskaun dan juga promosi juga. Okey. Jadi daripada dengan cara ini, pelanggan pun suka, anda pun akan dapat tingkatkan jualan anda lah. Okey, jadi kalau contoh kalau kita tengok cara lama kita kena appoint satu salesman untuk dapat pelanggan baru. Jadi dekat sini pun memerlukan lebih banyak kos daripada guna member get member model ni. Member get member model ni kebanyakannya memang sekarang sudah banyak yang dipraktikkan lah, kalau kita tengok macam Touch and Go e-wallet pun dia ada buat macam ni lah. Maksudnya kalau kita invite kawan kita untuk register Touch and Go e-wallet, dia akan dapat berapa first amount dalam dia punya e-wallet tu. Okay, itu member get member model. Okay, kemudian promotion plans. Okay. Yang promotion plan ni,
Yang ni pun penting juga. Sebelum anda set satu-satu promotion tu, anda kena tahu dulu item apa yang perlu anda buat promosi. Jadi yang ni anda boleh tengok report untuk pastikan item mana yang pelanggan anda suka beli. Jadi item mana yang top sales, anda boleh tengok item yang top sales. Jadi anda boleh buat promosi dekat item yang top sales ni. Jadi dengan cara ni anda boleh tarik minat pelanggan tadi untuk terus datang beli dekat kedai anda. Okay, jadi anda satu lagi anda pun boleh tengok report analisis untuk tahu berapa harga yang betul untuk bagi promosi. Maksudnya item ni maksimum berapa amount promosi yang boleh bagi. Kita anda boleh tengok report lah. Kemudian member management. Okey. Jadi untuk member management ni dia ada banyak cara untuk engage dengan pelanggan anda. Okay. Hari ini saya akan kongsikan empat cara yang terkenal lah, yang biasa paling banyak orang guna. Okey. Yang pertama point reward. Okey. Yang ini maksudnya tukarkan point dengan duit. Okey. Jadi pelanggan dia boleh, bila kita tukar point tadi, bila kita tukar point dengan duit, dia akan dapat beli, dia akan dapat pilih dan beli item apa yang dia nak. Okey. Daripada cara kita tukarkan dengan item, mungkin item yang kita tawarkan tu dia tak berminat. Jadi lebih baik kita tukarkan dengan duit. Okey. Yang kedua, push notification. Okey, yang ni pelanggan dia akan terus dapat alert bila kita update item apa yang ada promosi ataupun kita ada produk baru. Yang ni push notification ni dia akan send dekat apps lah, apps di handphone. Jadi customer dia terus dapat tahu. Okey. Yang ketiga e-voucher. Okey, e-voucher ni dia boleh digunakan untuk menggalakkan pelanggan membeli. Okey. Kenapa e-voucher? Okey. Yang ni kerana e-voucher ni dia lebih baik daripada voucher biasa. Voucher biasa ni dia memerlukan lebih banyak kos. Kos untuk kita cetak, lepas tu kos untuk kita edarkan kepada customer. Lagi satu, dia pun customer kita pun lambat terima kalau voucher yang biasa. Jadi kalau e-voucher ni dia terus akan dapat, dia terus boleh guna. Okey. Kemudian birthday reward. Okey. Yang ni hadiah semasa hari jadilah. Yang ni dia akan dapat buat pelanggan kita lebih seronok. Okey, lebih seronok. Yang ni biasanya kita boleh bagi voucher, dan voucher tu kita boleh tetapkan mengikut rekod pembelian pelanggan kita lah. Jadi contoh kita tengok pelanggan kita ni dia suka beli produk apa, item apa yang dia suka beli. Okay, jadi daripada sana mungkin kita boleh bagi voucher. Kalau dia nak beli item ni, dia akan dapat diskaun berapa persen ke, macam mana. Itu terpulang lah macam mana nak set. Okay, jadi daripada sana kita akan dapat tingkatkan jualan kita. Okey. Jadi itulah tadi peluang yang terbuka jadi untuk anda buat jualan secara offline dan juga online melalui omni channel solution tadi, dan juga untuk member sales and royalty tu dia adalah merupakan recurring income. Maksudnya income yang berulang-ulang yang anda akan dapat. Okey, yang ni merupakan tambahan, maksudnya taktik lain. Tadi saya ada bagi tahu tiga masalah dan tiga cara penyelesaian. Yang ni tambahan, maksudnya taktik lain untuk sukses taktik tu. Okey, yang pertama click and collect. Okey. Jadi click and collect ni sekarang belum banyak lagi yang praktikkan benda ni. Okay, jadi saya bagi contoh click and collect ni macam ni. Jadi contoh kalau pelanggan tu dia sekarang dia ada dekat
pejabat lah. Saya bagi contoh dia duduk dekat pejabat, dia tengah kerja. Jadi sebelum dia balik kerja tu, okey, dia klik, dia pilih menu apa item yang dia nak beli. Kemudian dia submit dia punya order. Jadi bila dia submit order, dia balik kerja nanti, dia terus dapat collect saja item tadi. Dia pergi dekat kedai, dia terus ambil bawa balik. Sama juga kalau contoh kalau mungkin seorang anak dia tolong orderkan untuk dia punya mak. Okey, dia tolong order untuk dia punya mak. Jadi dia terus order, mak dia tadi dia boleh pergi kedai dan terus ambil saja. Yang ni untuk click and collect. Jadi dia lebih efficient untuk menjimatkan masa lagi mudah. Jadi kita pun dekat kedai sana, bila kita dah terima order daripada pelanggan tu, kita boleh terus sediakan, tiba dia datang ambil je. Okey, lepas tu yang kedua, express delivery. Okey, express delivery ni yang ni pun salah satu income line untuk company anda. Jadi anda boleh buat express delivery. Maksudnya bila customer order, okey, anda siapkan semua barang. Lepas tu anda terus buat penghantaran. Okey. Yang ketiga, integrated membership cycle. Okey, jadi yang ni yang macam saya bagi tahu tadilah, O2O, offline to online engagement. Maksudnya dia beli online, dia datang collect dekat kedai, ataupun dia order dulu, lepas tu dia buat penghantaran. Okey, seterusnya localized order fulfillment. Okey, yang ini maksudnya saya bagi contoh kalau anda ada syarikat, dan syarikat anda tu ada banyak branch. Okey, ada banyak outlet. Okey, jadi contoh customer di Johor. Okey, yang ni kalau tengok customer dia order daripada Johor. Jadi order tadi dia akan send dulu kepada HQ di KL. Okey, jadi daripada HQ di KL tadi dia automatik bila dia detect, okey, customer ni dia berada di Johor. Jadi berada di Johor, automatik dia akan hantar order tadi kepada Johor branch. Jadi daripada Johor branch tadi dia boleh siapkan order customer tadi dan buat penghantaran. Okey. Yang ni dia akan automatik assign kepada nearest branch yang customer tu order tadi. Jadi daripada cara ni kelebihan untuk yang ni dia macam ni. Jadi contoh kalau customer di Johor dia order, HQ KL terima. Jadi kalau contoh kalau barang tadi tu hantar direct daripada KL. Hantar direct daripada KL, maksudnya kos penghantaran dia akan jadi lebih tinggi berbanding dengan daripada Johor sendiri yang pergi hantar. Okay. Satu lagi, customer pun dia akan lebih gembira lah, sebab harga dia akan dapat lebih murah. Sebab kita sudah save dekat bahagian shipping tadi. Okay, seterusnya. Okey, yang ni without a complete ecosystem. Jadi maksudnya kalau anda tak ada ekosistem yang betul, yang maksudnya yang cukup lah, yang cukup lengkap. Jadi yang ni anda perlu buat secara manual lah semua sekali. Manual untuk track sales, untuk track stock, untuk promosi pun anda kena buat manual. Jadi yang ni dia akan attract yang kita panggil human error. Jadi dia akan ada human error dan yang ni dia akan menyebabkan anda rugi. Messy order fulfillment, maksudnya anda tak dapat nak manage dengan baik. Jadi daripada sana anda perlukan lebih manpower, lebih pekerja, tak ada centralized system. Jadi sebab tu anda perlukan satu sistem yang baik.
Okay, how to get start? Maksudnya macam mana nak bermula? Okay, macam mana nak bermula? Jadi anda boleh buat sendiri ataupun kami akan bantu anda. Kami akan bantu anda daripada ni lah, daripada pengalaman yang kita sudah dapat sebelum ni. Kita akan bantu anda untuk bermula untuk mewujudkan satu ekosistem yang baik tadi tu. Okey, yang ni action plan. Okey, jadi kalau contoh kalau anda nak bermula, anda kena ikut action plan yang saya apa? Gariskan dekat sini. Maksudnya dia ada tiga fasa. Okay, ada tiga fasa. Anda kena selesaikan satu-satu fasa dulu. Maksudnya yang pertama, anda kena settlekan inventory centralization. Inventory centralization dulu. Lepas tu manage stock and promotion, manage P&L for multi stores. Okay. Maksudnya yang ni anda kena step by step. Maksudnya sudah settle fasa satu tadi. Maksudnya anda sudah settle bahagian stock control dan semua sekali ni, barulah ke fasa dua. Fasa dua anda boleh grow member. Grow member, baru set loyalty, upgrade customer service semua sekali. Dan yang ketiga, barulah fokus kepada online sales, sales pick up dan juga express delivery. Okay, jadi why smart? Kenapa smart? Okay, yang ini pertama, system integration expert. Okay, ini kami adalah adalah expert di dalam sistem integration. Jadi kalau yang kita punya software ni, kita support integration dengan banyak third party apps. Macam Shopee, kita terus boleh link dengan kita punya sistem. Okay, yang kedua, 20 years of retail post specialist. Okay, jadi yang ni kita punya experience sudah 20 tahun dalam post retail ni. Okay, yang ketiga, scalable technology for all business. Okay, jadi yang ni scalable technology ni, kita akan guide anda, kita akan bagi panduan kepada anda step by step. Apa-apa jenis business pun kita akan guide macam mana untuk bermula, macam mana untuk growkan business anda. Kemudian yang keempat, nationwide consultant and support. Okay, jadi yang ni kita ada nationwide consultant dan juga support team di seluruh Malaysia. Jadi maksudnya contoh, sekarang anda anda punya business di KL. Okay, di KL, lepas tu anda nak kembangkan ke Terengganu. Saya bagi contoh, anda nak kembangkan ke Terengganu. Jadi anda jangan risau, sebab di Terengganu pun kita ada, kita punya consultant dan juga support team. Okay, lepas tu yang terakhir sekali, professional guidance from A to Z. Okay, jadi yang ni kita akan guide anda daripada start sampailah kepada akhir, dari A sampai Z. Jadi kalau ada apa-apa soalan, boleh tanyakan di chat box. Itu saja daripada saya. Okay, thank you, Inja. Okay, okay, thank you very much. Okay, tuan-tuan perempuan, saya harap tuan-tuan perempuan dapat itu information dari Hakim yang tadi sharing itu. Sekarang kita sampai Q&A section. Tuan-tuan perempuan, ada persoalan tak? Sila tanya, atau you nak buka voice, saya pun bertukar untuk you. Kalau nak check out pun boleh, up to you. Atau you type dengan you big question dan chat box pun boleh. Kalau nak check up, hit raise your hand us. Baru kita tahu siapa yang nak cakap. Alright, thank you. Adakah sistem ini mempunyai website? Okay, Siti. Miss Siti, Miss Taja. Okay, kalau you kata mempunyai website, kita boleh bagi satu contoh macam ni. Kalau you nak buat sendiri website, you ada dua cara. Cara nombor satu, you boleh panggil itu you punya assessing website
outside media invader website, kita boleh download link untuk you. Atau you boleh cari kita punya professional team, kita punya satu team dia buat website punya. Ada ada standard website atau personalized website kita boleh ada offer untuk you. Di dalam last screen you boleh nampak itu kita punya contact number, ada website Facebook, you boleh scan then you boleh dapat lebih information dari syarikat kami. Okay, no question. Tadi Hakim, I think tadi you sharing untuk membership itu, integration, saya nak tambah satu point lagi. Ha? Kerana kita membership macam ni, Hakim kata, member beli barang, kita boleh reward point. Sepatutnya, kalau you beli dalam online, kita pun reward point. You beli offline, kita pun reward point. Lepas tu, point itu, you boleh claim. Either dalam online atau offline. Kita membership sekarang sudah integration dalam online dan offline. Selain untuk redemption itu, transaction you boleh buat either online offline atau you pun guna e-voucher dalam pembelian dalam online offline juga. Kita boleh offer itu service juga. Ini kita panggil our only new retail solution yang kita tadi highlight dalam screen kita. Smart new retail solution. Okay, sekarang satu, can you explain more on the apps that Mr. Amir heard just now? Does it provide as well with the system and it can be linked with outside apps? Outside apps, okay. I just share with you itu tentang itu apps yang kita pakai membership itu. Basically, app itu ialah satu your punya personal apps, your company logo apps. App ini allow itu member join. Lepas join, member akan dapat semua info seperti dia punya itu katalah point. Berapa point dia sudah dapat, you boleh tak, through app itu, you dapat lihat you punya balance point. Selain itu, kalau e-voucher sudah sampai di apps, dia akan notification you, you boleh guna e-voucher itu through the apps. Dalam berguna e-voucher itu, itu proses cycle is very senang, mana dia, kata customer pergi biar shop beli barang, kalau nak guna voucher itu, you hanya show apps saja. Apps sana ada tunjukkan you biar voucher, lepas tu cashier just scan itu voucher biar bagus. Automatically itu transaction, dia akan deduct itu voucher yang tetap itu discount value, you biar voucher, you biar pembelian akan discount. Semua buat it automatically, semua ada digital seperti barcode. Kalau buat redemption pun ada satu redemption scan, you boleh scan redemption pin. You tak payah key any security code pun boleh. Selain itu, member boleh dapat lihat dia biar statement, itu point statement dalam app sana. Okay, selain ini, kalau selain itu point saja, kita ada lagi satu facility untuk apps itu ialah top credit. Kalau syarikat dia nak implement sendiri e-wallet, you guna kita member system build you punya e-wallet. That means that customer boleh datang you punya shop, just top up itu value dalam you punya app sana. Lepas tu, future pembelian, you guna credit dalam you punya app sana. You tak payah datang agak ada money to pay anything. Itu digital e-wallet. Your own company e-wallet. Because you can bought dalam kita punya membership system. Kalau nak link tu, last kali link tu, other apps. Saya tak tahu apa makna dia ada apps. You nak beli saya itu contoh lah, baru saya beritahu ada, boleh tak kita link. So the apps come with the system. You see, ini depend, tadi kita sudah kata, Encik Hakim ada share itu, kita implementation ada tiga phase. You boleh implement satu kali untuk beri semua modul pun boleh, atau you boleh start phase one, manage you punya, baru you tambah apps pun boleh, up to you. Kita integrate semua process together, semua so link together. Offline, online, all sync. Kalau nak integrate other pool system, that is another story. Ini kita nak tanya apa system you nak link. Baru kita berbincang dari one-to-one section. Senang sikit. Sini kita susah nak answer you lah. Ada lagi tak, tuan-tuan perempuan? Saya harap akses ini kamu dapat itu pengetahuan bagaimana sistem itu running. Kita ada phase by phase lah, okay? Kerana nak jalan satu syarikat untuk berjaya, kita mesti mahu tahu kita punya urusan sendiri dulu, operation itu isu, atau promotion biar isu, member biar isu, baru kita satu-satu tackle.
baru kita bagaimana improve kita sales cycle dan member engagement cycle lah basically. Okay, kalau ada lagi soalan tak kata ada, saya ingat saya sebut terima kasih ya. Hari ini tuan-tuan puan-puan sudah tutup selama satu jam untuk dengar kita sharing. Hopefully hari ini kita dapat you biar apa yang nak lepas attend GBA seminar. Okay, kalau apa persoalan, tadi saya kata you boleh contact kita either Simon, Chin atau Hakim. Okay. Kalau tak apa-apa, kita nak end section audit. Boleh tak? Kalau tuan-tuan tak ada apa-apa, you boleh tap satu sana. Jadi saya akan end section lepas dari jawapan tuan-tuan dan puan-puan. Cepat sana, please. Kalau boleh tap satu tak? Untuk kita selesaikan sharing session hari ini. Terima kasih tuan-tuan dan puan. Okay. Terima kasih ya kerjasama tuan-tuan dan puan-puan. Hopefully kita akan jumpa lain session. Kalau PMB ada arrange lagi new session, kita akan inform you satu lagi. Okay, terima kasih dan tuan-tuan dan puan-puan. Okay, thank you. Thank you.